Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa khabar sahabat-sahabat Siditi semua? King Siditi harap sahabat-sahabat semua sihat-sihat belakalah. Okey, hari ni King Siditi akan berkongsi kepada sahabat-sahabat Siditi semua tentang Koi Plug Racing. Terima kasih sudah klik video ini. Tapi jangan lupa guys, klik tombol subscribe kerana tombol subscribe itu percuma. Takbir! Allahu Akbar! Jangan lupa nyalakan locengnya. Brand Tokahi. Okey, injection cooling orang panggil apa? Tahu tentang sistem api, dia akan belilah Koi Plug Racing ni. Sebab kadar letupan yang dihasilkan, kadar api yang dihasilkan oleh Koi Plug ini tak dapat dinafikan lagi, memang power lah. Api dia memang terbaik. Jadi untuk ni, yang ni customer King CDT order. Yang ni Chris punya. Jadi King CDT boleh masuk kepada motosikal Honda EFI. Boleh masuk. Kalau nak untuk motor lain yang tapak ngam, boleh bagi tahu King CDT. WhatsApp nombor King CDT di bawah. Jadi tuan puan bagi tahulah. Tuan puan nak Koi Plug untuk motor apa. Jadi tanpa membuang masa lagi, jom kita buka. Okey, kita buka, kita bagi tuan puan tengoklah. Okey, ini dalam dia. Pastikan beli Koi Plug Tokahi original lah. Yang ni King CDT beli pada seller, seller Tokahi. Memang dijamin barang ori lah. Pakai memang tahan lama lah. Tokahi ni produk yang lama dah kan. Jadi memang dia kekalkan kualiti. Genew part, nampak tak? Nampak? Genew part. Okey, ni bahagian belakang dia. Ni bahagian belakang dia. Okey, jom kita tengok isi apa kat dalam dia. Okey, ni macam ni lah. Macam tu. Cantik bosku. Ada warna hijau-hijau sikit. Macam krom lah. Kan? Jadi, ini adalah Koi Plug Racing. Brand Tokahi. Nampak? Logo Tokahi. Tengok corak dia. Nampak? Jika tuan-puan berminat, boleh WhatsApp nombor King CDT di bawah. Kat deskripsi ada. Kan? Boleh WhatsApp nombor King CDT. Bagitahulah tuan-puan nak untuk motor apa. Jadi ini panjangan ni. Jadi ini untuk nak masuk kat motor EFI. Motor Chris ni punya boleh masuk kat EFI. Ngam-ngam bosku. Kan, kita kasi power punya api. Kan, apabila tuan-puan dah pakai carburetor besar, sesuai sangatlah pakai pakai apa ni, Koi Plug Racing Tokahi ni. Tapi kalau motor standard pun boleh pakai, tak ada masalah. Tapi yang penting exhaust standard lah. Sebab apabila tuan-puan pakai exhaust standard, maka minyak ada simpan lah kat dalam exhaust tu kan. Mana minyak ada simpan untuk api yang lebih ni bakar. Dia dah panjang kan. Dia dah panjang, dah bakar tu power lah kan. Jadi motor standard boleh pakai, motor racing pun lagi boleh pakai kan. Sesuai sangat lah. Pastikan original Tokahi. Pastikan original Tokahi lah. Jangan beli yang cak ayam, beli yang tiruan Tokahi kan. Jadi masalah pula. Jadi yang ni lah barang-barang dia kan. Yang ni memang panjang lah ni. Jom kita tengok dia. Kita buka. Nampak? Panjang bosku. Wow. Ngam-ngam lah ni. Masuk kat EFI. Tak ada masalah lah. Yang ni. Jadi, yang ni customer punya. Nanti King CDT akan postkan lah. Ke rumah customer terus. Kan? Pakai ni lah, courier postnya. Kan? Jadi,
Setakat ini sajalah perkongsian Kings DT. Jika tuan puan berminat untuk tengok video Kings DT seterusnya, bolehlah pilih video di sebelah kiri ni. Kalau nak apa ni, belum subscribe lagi, boleh tekan subscribe. Tekan butang loceng sekali. Supaya tuan puan setiap kali Kings DT upload video tentang barang-barang motor power, tuan puan dapat notification. Cakap bahasa Inggeris sikit. Kan? Okey, berjumpa lagi di video yang akan datang. Jangan lupa solat dan baca Quran. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.